Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah saya akan sambung lagi tazkirah pada bulan Ramadan ini yang bertajuk fadilat ataupun keutamaan, kebaikan, faedah membaca Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah SAW telah bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, orang yang membaca Al-Quran dengan lancar, orang yang membaca Al-Quran dengan lancar, maka dia bersama malaikat yang mulia. Allahu Akbar. Manakala orang yang membaca Al-Quran kurang lancar, yang tidak lancar lah, maka baginya dua pahala. Allahu Akbar. Ada dua pahala. Biasanya dua pahala ini ialah sebab dia belajar dan dia membaca, berusaha. Maka dapat dua pahala lah. Allahu Akbar. Jadi itulah kelebihan orang yang belajar membaca Al-Quran. Jadi dalam sejarah tuan-tuan dan puan, kita telah tahu tentang nuzul Al-Quran, bagaimana proses-proses penurunan Al-Quran daripada Lauh Mahfuz kepada Baitul Izzah, kemudian daripada ke bumi kepada Rasulullah SAW secara beransur-ansur, dan kita juga telah tahu bagaimana keadaan penurunan Al-Quran kepada Rasulullah SAW. Sama ada malaikat Jibril dalam keadaan berupa sebenar ataupun menyamar menjadi lelaki ataupun dalam macam seperti dalam bermimpi dan sebagainya lah. Jadi tuan-tuan dan puan, sepanjang bulan Ramadan ini masjid dan surau ini biasanya kita akan baca Al-Quran beramai-ramai, kita akan buat tadarus Al-Quran. Jadi tuan-tuan dan puan, saya lebih suka tuan-tuan dan puan untuk membaca beberapa ayat Al-Quran lah, yaitu dalam surah Al-Baqarah 185 ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Beberapa hari yang ditentukan ialah bulan Ramadan, yaitu bulan Ramadan, bulan yang dalamnya diturunkan Al-Quran. Diturunkannya permulaan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan keterangan yang membezakan antara hak dan yang batil. Al-Quran ini tuan-tuan diturunkan oleh Allah SWT pada bulan Ramadan, yang mana Al-Quran ini menjadi petunjuk kepada manusia dan juga dia menjadi keterangan yang membezakan di antara Al-Furqan ini dua, satu yang batil dan satu yang benar. Itulah fungsinya Al-Quran ini. Dan Al-Quran 17 Ramadan adalah hari besar dalam Islam, itu nuzul Al-Quran lah. Kemudian tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, kita juga telah tahu bahwa Al-Quran ini yang pertamanya diturunkan di Gua Hira ketika bulan Ramadan kan. Dan kemudian kita tahu malaikat Jibril datang kepada Rasulullah, Iqra la adri. Itulah kita nampaknya itu kan. Tuan-tuan dan puan yang sekalian, kemudian telah turun satu surah ataupun satu ayat yang habis. Ulama berpendapat penurunan Al-Quran itu bermula dengan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, surah Al-Qalam. Kemudian yang terakhir itu para ulama berpendapat bahwa yang terakhir ialah dalam surah Al-Maidah, yaitu al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam madinah. Pada hari ini telah kusempurnakan kepada kamu agama kamu yang telah ku cukupkan kepada kamu nikmatku yang telah ku redai Islam itu. Islam itu menjadi agama bagi kita lah, kata Allah Subhanahu wa taala. Dan itu ayat yang ulama begitu, yang ayat yang terakhir lah sebelum Rasulullah SAW wafat. Kemudian saya suka juga baca tuan-tuan dan puan adalah dalam hadis Nabi tuan-tuan dan puan ialah pada Ramadan ini setiap kalimah ayat suci yang keluar daripada bibir pembacanya, kita bacalah Al-Quran ini kan, kita baca pasti dikurniakan pahala berganda oleh Allah SWT. Justru itu kelihatan ramai umat Islam yang tidak mensia-siakan peluang keemasan ini. Salah kalau saya pun baca Al-Quran ya. Kalau apa yang saya hafal baca aja. Ikhlas, surah Ikhlas ini teman-teman, sekali kita baca surah Ikhlas 1/3. Kalau kita baca 3 kali, maknanya dia punya pahala itu teman-teman besar 3 kali. Dan juga ada riwayat mengatakan kalau baca surah Yasin ini macam 10 kali ganda, 10 kali khatam Quran. Allahu a'lam bishawab. Jadi kita baca saja, tidak masalah. Kata Rasulullah SAW, setiap amalan anak Adam dilipat kali ganda. Satu kebajikan dengan 10 hingga 700 kali ganda. Subhanallah, banyak kan.
Itulah yang siapa yang tidak mau, yang tidak membaca Al-Quran pada bulan Ramadan, rugilah. Tuan-tuan dan puan yang sekalian, ayat yang direka, ayat yang direka itu antaranya berbunyi. Oh, ada juga kita nampak ayat Al-Quran yang direka ini. Jadi kita kena tahu juga ayat yang direka oleh manusia ini. Seperti gajah, apa itu gajah? Belai gajah yang panjang. Allahu Akbar. Memang ada surah Al-Fil. Ya Allah. Tapi bukanlah itu dia punya bunyi. Ada juga Al-Quran yang dicipta oleh orang kafir untuk mengelirukan umat Islam lah. Pada zaman Rasulullah SAW dan sehingga kinilah Al-Quran menjadi rujukan untuk kita. Jadi kita tidak akan rugi. Macam saya pun bila saya ambil belajar sama master, Al-Quran dan hadis itu menjadi sumber untuk saya dalam menulis, dalam penulisan. Itulah asas kepada agama Islam ini. Alhamdulillah, siap juga alhamdulillah. Jadi saya itu saja. Aku qouli hadza wa billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.